Belum lagi, sikit lagi je ya. eh? Saya nak pi kepada satu peristiwa besar Apa yang pernah terjadi di bulan Ramadan Iaitu peristiwa perang ba Perang badar Untuk kita renung dan untuk kita fikirkan Perang badar ni perang nombor berapa dah dalam Islam? Perang nombor berapa? Ha, abang kata perang nombor dua Ada pendapat lain? Perang badar sebenarnya perang nombor Perang nombor lima dah Perang pertama Ialah perang Wadan ataupun disebut Perang Abwa Terjadi pada bulan Safar tahun kedua Hijrah Yang kedua disebut sebagai Perang Bawal Ta, belakang Perang Bawal Bawaw Alif Ta Terjadi pada bulan Rabi'ul Awal tahun kedua Hijrah Permulaan Rabi'ul Awal Perang yang ketiga, Perang Sofwan Atau dikenali sebagai Perang Badar Ula Perang Badar yang pertama juga terjadi bulan Rabi'ul Awal Di hujung tahun 2 Hijrah juga Dan perang yang keempat disebut Perang Usyairah Terjadi pada bulan Jamadil Ula Jamadil Awal pun betul, Jamadil Ula pun betul Terjadi juga pada 2 Hijrah Dan Perang Badar pun terjadi pada 2 Hijrah hijrah bulan-bulan bulan bulan Ramadan lah berlaku pada 17 17 Ramadan perang badar yang kita tahu pertembungan di antara umat Islam yang berpemimpinkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpusat di Madinah menentang kafir-kafir kafir musyrikin yang berpusat di Mekah berapakah jumlah bilangan tentera pihak masing-masing Islam 313 yang masyhur kemudian pihak kafir 1000 lihat betul-betul sekarang kita ada 313 lawan 1000 orang di dalam kitab sirah ibnu ishaq kitab sirah ibnu ishaq dia buat pembahagian tentera-tentera Islam dalam tiga bahagian yang pertama dipanggil kelompok muha Muhajirin hak asal penduduk Mekah berhijrah ke Madinah. Jumlah anggota Muhajirin dalam perang Badar ingat ah 83 orang. 83 orang. Daripada kelompok Ansar. Ansar ni terbahagi kepada dua bani, dua kaum di Madinah, satu Aus, satu Khaz, Khazraj. Kaum Aus ada 61 orang, Khazraj ada 175. Siapa ada telefon cuba kira 83 campur 61 Campur 175 Berapa jumlah yang keluar Sambil-sambil ha, kira saya nak tahu Betul tak yang keluar 314 orang 83, 61, 175 ha, 61, 175 319 yang keluar 83-61-175 Keluar dia 319 Dah lebih dah Okey Dalam Ibnu Ishaq Dia sebut dalam sirah dia Ada 83 muhajirin Tetapi dalam kitab anak murid dia Ibnu Hisham Ada 85 Ada 85 dengan menamakan dua orang lagi Iaitu Al-Haris bin Amir Al-Amiri dengan Iyad bin Abu Zuhair Al-Fihri Jadi 85 319 tambah 2, 2. Jadi 2. Ha, tambah terus 321 2. Di dalam kitab Zubdatus Sirah Ulama' di dalam kitab Zubdatus Sirah Menyebut ditambah 9 orang lagi sahabat Jadi campur 330 orang Baik dalam uh, dalam Aus tadi ada 61 Ditambah oleh Ibnu Ishaq Dia ni bukan Aus, bukan Muhajirin Tapi penduduk di Penduduk di Madinah Bukan Aus, bukan Khazraj Iaitu tambah 13 orang lagi Tambah 13 itu je 343 ha. 343 343 dalam kitab yang sama Ibnu Ishaq sebut 175 hak Khazraj ditambah kepada 195 ha, 195 Baik, tadi 175 tambah 195 Hak lebih berapa? 20 Abang perlu tambah 20 363 inilah tar inilah tarikh inilah jumlah sebenar yang disepakati oleh Imam Ibnu Hajar al Asqalani. Siapa Imam Ibn Hajar? Seorang ulama besar di dalam mazhab syafi'i Dialah pensyarah bagi kitab Sahih Bukhari iaitu Fathul Fathul Bari 363 Sebenarnya yang maju dan mara ke medan perang 360 tanpa 3 orang Walaupun tiga orang ni stay di Madinah Tak pergi perang Tapi bila benang perang badar Nabi bagi ronimah juga kepada Tiga orang hak tak pi. Siapa agak-agak tiga orang hak tak pi Yang pertama menantu Nabi Iaitu Osman bin Affan Sebab masa tu anak Nabi Rukoyah ditimpa sakit tenar. Ruqayyah sakit tenat Nabi larang Uthman ikut dalam perang badar Jaga isteri kamu Lepas perang badar selesai Ruqayyah meninggal Lalu Nabi ganti dengan adik dia Ummu Kal Ummu Kalsum Uthman berkahwin dengan dua orang Anak Nabi Ruqayyah dan Ummu Kalsum Sebab tu dia diberi gelaran Zunurain Iaitu manusia yang mempunyai dua cahaya Sebab pernah berkahwin dengan dua anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dua orang lagi ialah Talhah bin Ubaidillah Al-Asadi dengan Sa'id bin Zaid Al-Asadi pasal apa dua orang ni tak pi Dua orang ni sebenarnya yang pi lebih awal. Dua orang ni adalah perisik mata-mata. Nak tengok medan badar ni macam mana, mereka skop petakan lokasi. Dua orang ni pi awal, oh lagu ni, ni bukit, ni gunung, ni lembah, ni lubang, ni tu, ni tu. Nak tengok strategi. Jadi bila dua orang ni balik bagi tahu dekat Nabi teknik apa yang nak guna dalam perang Badar mengikut lokasi dan pemetaan kawasan jadi mereka berselisih. Bila dah dapat maklumat, mereka balik ke Madinah, Nabi dan 360 pi perang perang Badar. Tapi bila dapat ghanimah, mereka dapat ke? Nabi bagi juga. Boleh fahamlah sekarang? Okey. Ada masalah lagi? Tak ada. Sekarang ni yang meninggal dalam medan Badar berapa orang Islam? 14. Ada satu riwayat, betul 14. Riwayat yang kedua ada 22 orang. Saya tak menyalahkan pendapat 14 dan tak membetulkan pendapat 22. Memang ada dua riwayat. Satu kata 14, satu kata 22. Manakala di pihak kafir, berapa orang? Menurut Ibn Ishaq dalam sirah dia, 68 orang. Menurut uh, Ibn Hisham dalam sirah dia, ada 70. Yang masyur 70. 70 orang. Tetapi ingat, di dalam kaum kafir musyrikin Mekah sebenarnya tak sampai pun 1000. Dua riwayat ada kata 960, ada kata 975. Cuma nak menggenapkan jumlah tu kita sebut 1000. Tetapi dalam perang Badar ada 5 orang Islam yang menyebelahi pihak kafir musyrikin Mekah. Pasal apa? Dulu zaman duduk di Mekah Lima orang ni pernah berbaikah Pernah masuk Islam di tangan Nabi Tetapi bila sampai seruan berhijrah kepada Madinah Mereka ni ditahan oleh keluarga masing-masing Ada yang kena ikat Ada yang kena penjara Ada yang kena kurung Ada yang keluarga tak bagi Jadi mereka tertahan di Mekah Lima orang ni Tapi bila sampai seruan perang melawan Nabi jadi hak diikat dilepas, hak di penjara pun dilepas, hak di kurung dilepas, tapi bukan berperang sebelah nabi, kamu kena berseberang menyebelahi menyebelahi kami. Kesian ke tak kesian? Kesianlah. Dia orang Islam kena lawan nabi, kena lawan sahabat-sahabat hak Islam. Dalam sejarah lima orang ni siapa? Yang pertama Al Harith bin Zam'ah. Ah. Yang kedua Abil Qais bin Faqih Yang ketiga Abil Qais bin Walid Yang keempat Ali bin Umayyah Yang keenam Ash bin Munabbih Yang inilah Allah sebut dalam surah An-Nisa 97 Innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardh qalu Alam takun ardullahi wasi'atun tuhajiru fiha Ula'ika ma'wahu jahannama wasa'at masyirah Innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim Allah cerita sesungguhnya ada di kalangan mereka yang dimatikan, diwafatkan oleh malaikat dalam keadaan mereka ni menzalimi diri mereka sendiri. Sebab apa zalim? Sebab menjadi tentera menentang Nabi Muhammad walaupun dia orang Islam. Qalu fi ma kuntum. Waktu itu malaikat bertanyakan kepada mereka setelah kematian mereka, apa hal, apa keadaan kamu sekarang? Maka maka menjawab kepada malaikat qalu kunna mustad'afina fil ar sesungguhnya kami ini adalah kaum yang lemah kaum yang ditindas di atas muka bumi pasal pelemah terpaksa pasal apa ditindas terpaksa dijawab oleh malaikat balik qalu alam takun ardullahi wasiatun fatuhajiru fiha Tidakkah kamu melihat muka bumi Allah ini begitu luas Maka tak bolehkah kamu nak berhijrah ikut sekali dengan Nabi Walaupun dalam apa jua keadaan Sahabat-sahabat hak lain tu Mereka pun terpaksa Macam Osman terpaksa meninggalkan sebahagian besar harta dia Abu Bakar tinggal keluarga Sahabat-sahabat lain tinggal isteri Tinggal anak Pasal apa kamu tak boleh ikut berhijrah Ulaika ma'wa hujannam wasaat masira dan tidak ada lain tempat mereka kecuali neraka jahanam dan tidaklah neraka jahanam adalah seburuk-buruk tempat kembali ayat ini turun berlaku khilaf Kata Imam Bukhari berpandukan pendapat Ibnu Abbas, ayat ni turun bila salah seorang daripada hak lima ni terkena bidikan anak panah lalu menyebabkan dia mati, maut dan meninggal. Contoh dalam duk perang-perang ni tiba-tiba mari satu anak panah kena salah seorang daripada hak lima, kemudian dia jatuh mati meninggal. Kata Ibnu Abbas, diambil pendapatnya oleh Imam Bukhari, ayat tu turun bila salah seorang tu terkena panah Manakala pendapat yang kedua ayat ni turun berpandukan pendapat Imam Ibn Jarir At-Tabari Pengarang kitab Tafsir Tabari juga pendapat Ibn Abbas Bila dah selesai perang Jadi hak mati tu ada di kalangan lima orang tadi Jadi sahabat-sahabat lama ni pi jenguk tengok mayat Oh kesiannya kawan ni dulu Islam sekali dengan kita Baikah sekali dengan Nabi di Mekah tiba-tiba mati menyebelahi pihak kafir musyrikin Mekah Tanpa disedari tiba-tiba mereka diangkat tangan berdoa pada Allah moga-moga Allah mengampuni dosa mereka sebab orang Islam juga tapi terpaksa angkat tangan tiba-tiba bila mereka angkat tangan perbuatan ni tiba-tiba turun ayat tu pada na nabi nampak tak kisah bagaimana ayat ni turun satu kena anak panah Imam Bukhari satu sebab mereka doa Imam Ibnu Jarir At-Tabari jadi tawanan yang umat Islam dapat ialah 43 o oh, orang Orang pertama yang menebus diri dia sendiri Ialah Abi Wada'ah Siapa yang tebus dia? Anak dia Muttalib bin Abi Wada'ah Sebab dia seorang hartawan Yang ni berlaku khilaf di depan Nabi Antara dua sahabat besar Bila Islam berjaya tawam 43 orang Abu Bakar nak minta duit tebusan Bagi pendapat kat Nabi Omar suruh bu bunuh Tengok depan Nabi, Nabi hidup pun sahabat dah khilaf Apalagi Nabi mati kita hari ni khilaf lagi banyak lah Umar kata dah dia musuh, bunuh lah Tadi dalam perang pun kita bunuh, hak ni dapat bunuh Abu Bakar kata jangan bunuh Hak mana kaya, hak boleh tebus diri dia dengan harta dan duit Kita ambil tebusan Sebab masa tu Islam baru berkembang Dua hijrah, ekonomi tak kuat Duit tak ada, jadi kita boleh guna duit tu untuk membangunkan kedudukan dan memperkuatkan agama Islam. Eh lebih masa ni je. Boleh wabillah lah. Boleh ha? Eh? Tapi nampak sekali lalu itulah kebenaran yang terkandung di dalam sirah tentang sebahagian daripada data dan fakta berkaitan peristiwa Perang Badar yang berlaku 17 Ramadhan tahun ke-2 Hijrah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.